chain 4, 1, 2, 3, 4, double crochet kat chain yang keempat tadi, yang pertama tadi. Okey. Sekarang dia jadi circle kan, tengah ni kan. Okey, kat sini kita akan buat chain 2, double crochet sebanyak 2 kali. 1, 2, lepas tu chain balik 2, slip stitch dalam ni. Okey. Ulang step yang sama sebanyak 4 kali. So jadi 5 kelopak lah. Ni kelopak pertama. Chain 2, double crochet yang pertama, double crochet yang kedua, chain 2. Okey, tolak sikit, slip stitch. Okey, single crochet 2 kali, chain 2 kali, double crochet pertama. Okey, yang kedua kita buat belah sini ni kan, lepaskan dia pergi sini. Yang kedua, okey, chain 2 kali, lepas tu slip stitch. Okay. Chain 2 kali, double crochet 1, double crochet 2, chain 2, slip stitch. Okey, sekarang dah ada 1, 2, 3, 4 kelopak. Lagi 1, chain 2, double crochet 1, double crochet 2, chain 2, dan slip stitch.